bro. Okey. Saya dulu. Pakcik duduk sini eh. Pakcik duduk sini eh. Pakcik duduk sini. Patah awak masuk dulu, patah. Saya belakang. Saya belakang ni. Saya belakang ni. Okey. Pakcik ada banyak hal. Jom, jom, jom. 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 Macam ah, jom. Dia ni dah benar macam ah. Tak naikkan sikit ni tak. Ya, eh kaki. Kaki panjang. Ha, okey dah. Ayah, terkena kaki kau ni. Tak apa bang. Dah mana apa, boleh. Tak apa, tak sakit. Sakit dia. Sangkut kaki ni. Okey. Ha? Kau tak kena kena ni lagi tak ni. Kena je. Kaki yang sangkut. Okey. Okey, cantik. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Ini yang jalan lah. Tak beli jajan dia, Cik Demang kata. Tak beli jajan. Cik Demang bagi duit ni. Berapa? RM5? Mana? Dah depan. Cik Demang cakap apa? Cik Demang nanti beli tu. Mana? Cik Demang cakap apa? Ha? Jom. Oh, okay, go. Jumpa orang dah. Yalah. Boleh kan? Boleh. Oh, sisi kan? Oh, nyaman. Oh, belakang 3 orang. Ha. Oh, patut lah. Apa ni? Ha? Ha? Dia ni cakap apa? Beli jajan? Tak, dia memang. Ha? Bagi duit ni, beli jajan sekali. Ha, jajan. Ui, mana nak jampat? Ha, jajan. Tak apa, dah apa. Tak, okey. Eh, patah nak beli jajan lah. Sempurna orang tahu. Raya pula kena. Ayam masu minta ah. Oh, betul kan? Oh, betul last time. Apalah dia orang ni, saya. Kita tak nak fikir makan dia. Cik ni tak pandang kau dulu. Alamak, cik ni marah ni. Hei, orang mau pergi kerja, saya banyak kerja lagi tau. Tadi pun dia kata, saya banyak kerja lagi lah. Apa ni, settle kata. Nah, cik ni kena pergi. Laju tak ni. Tak payah. Bawah jawatan ni. Haa. Bawah jawatan ni kalau ada speed track. Mana sini lah. Tak payah. RM90. RM90. Kurang RM4 lah. RM90? Murah lah. Dah kurang apa? Tak, memang dia tulis tu. RM60. RM300 lah. Mungkin tengok pada laju kot. Apa? Aku check aman. Memang ada satu tu lah. Kalau lebih 1 km je kot. Satu je. Aduh. Satu-satu je. Haa, lebih satu je. Dia rajin sini. So, tampar tau dekat apa tu. Sini beli kot. Itu memang rajin. Yang bawa jabatan tadi tu selalu polis lah buat. Dia ambil kamera kan. Kalau aku rasa menyesal lah beli air mineral dia. Apa? Mahal gila. RM30 lah. Berapa 30? Ha? Amboi mahal yang biasa RM12 je. Ha? Bukan RM12 kalau dekat Speedmart tu baru RM8? Bukan minuman kot. Mineral ni mineral. Bukan RM1. Dia cah, RM1.50 ni. Dia tak cah satu kotak dia cah. Dia cah botol. Botol. Betul kotak, betul murah sikit lah kan. Aku dah tekan ha? 30. Allah kata dah tekan lah. Ni panggil apa? Ni. So
Berapa jam? 2 jam kan? 2 jam lah. Kalau orang naik kereta pun 3 jam, dia 2 jam. Hebat. Ambil dah pulah. Bosing, bosing, bosing. Mana dia faham lah.
sembang lah. Kita ni kerja tak nampak apa. Kita kata nak menyimpan kan, tak nampak apa. Yelah, duit kita tu habis, kita bayar yang wajib lah kan. Nak tukir kereta dekat lah. Ini semua Najib pasal lah. Boleh Mama cakap macam tu? Ha? Boleh? Boleh. Najib punya pasal boleh? Boleh ya? Tujuh nanti jadi kedua. Kalau orang lain yang kedua, dia pula kena. Contoh Fatah jadi kita. Ini Fatah punya pasal lah. Ini bulan 6 ni Anwar keluar. Bulan 6 ni? 6 Jun. Cepat sangat. Akhirnya dia buat pilihan raya sebelum lah kan? Sebelum. Dia akan buat sebelum. Sebelum bulan 6 eh? Yes. Dia buat lepas bulan 6 pesang. Habis dah 6. Eh takkan dia dapat bulan puasa kot? Dah sampai bulan 8. Last. Belum tu dia kena buat tak raya. Ya, bulan 8 tu wajib lah. Yan, Yan. Yan. Ada ni, siapa tu BRM tu duduk? Siapa nak mangkota? BRM tu. Cik apa tu? Yang BRM tu. Pegawai. Laki perempuan. Perempuan, ada laki. PPT apa? Pegawai. Pegawai. Take over. Ashraf. Diorang pegawai apa tu? Take over. jadi ketua bahagian tu, ketua bahagian jaga SPRM.